Desan. Eh. Wih. Tak tahu siapa tapi macam. Siapa ni? San. Saya bukan San. San. Siapa San? Abang San. Saya bukan San. Tapi serius, siapa San? Abang San. Yelah, siapa San? Sankon. Siapa Sankon? Saya tengah live, bagi tahu kat member abang tu saya tengah live. Oh, dia tengah live. Weh, ramai tengah ke? Apa? Ramai tengah ke? Adalah kawan-kawan. Kawan-kawan je tengok. Okay, alhamdulillah. Saya malulah orang tengok. Sama lah, saya pun malu juga. Alah abang, dah streamer mana malu? Malu, gila streamer tak malu. Kalau streamer tak malu dah buka baju dah. Kena tak? Siapa? Hah? Ya? Yeah. Sorry abang, saya tak main PUBG, abang saya. Eh, tak apa, chill ya. Cantik tak baju abang? Eh, sama, thank you. Abang saya tanya, Solos mana? Solos kat Kelang. Oh, Kelang. Abang duduk mana? Saya dekat JB. JB? Jauh eh? Kelang dengan JB agak jauh lah. Awak tanya soalan yang agak tak masuk akal lah, macam bukan duduk Malaysia. Sorry abang, saya duduk Sabah. Sama-sama lagi. Sabah abang kau, Sabah abang aku. Oh tak, saya duduk Perak. Atau Komu? Ya, yeah, atau Komu. Komu duduk ah. Ah. Nuk eh? Ah. Abang nama Nuk eh? Betul. Abang sering kan eh? Facebook eh? Facebook. Ya, yeah, five goal kah? Eh, Farah Wahidah. Siapa ni? Thank you for the star for first time. Yep. Thank you for the star. Iya. Yeah. Farah Wahidah. Thank you for the star. Okay, five. Eh, bagi lebih sikit. RM50 ke? Itulah. Lebih-lebih ke. Boleh derma-derma kat orang banjir. Betul. Hmm. Kan? Atau kau kau dah makan ke? Kau dah makan. Awak dah makan dah. Awak. Kau dah makan ke? Dah. Alhamdulillah. Ate dah makan. Wah. Kau dah sambut raya dah. Raya belum. Oh, raya belum. Sekarang apa ni? New Year eh? Sekarang New Year. Oh, New Year. Tahun baru, tahun Rio Frank. Yo, open Farah Wahidah. Thank you 20 stars. Apa dia ni? Rio Frank. Thank you doh bagi star. Itulah, thank you doh. Semoga dimurahkan rezeki doh walaupun agak ada throwback di situ. Abang dengar kau saya tadi? Tak dengar. Apa? Cekawi. Dengar tak? Benda yang Nuk nak capai tahun 2022. Saya nak lagi berjaya lah. Nak lagi stable, nak lagi pandai menguruskan diri sendiri, masa, duit. Betul lah. Nak jadi lagi matang. Abang, saya nak tanya abang. Abang full stream, full time stream ke? Iya, betul. Tak ada kerja sampingan apa? Sampingan ni tak ada? Ada, side job, kat Instagram. Macam tu lah. Apa ni? PUBG main kan? Tournament? PUBG main tapi saya dah tak main dah. Oh. Sekarang main apa je? Sekarang ni... Saya pun tak tahu saya main apa sekarang. Tak tahu eh? Main-main je. Oh, main-main je. Abang, saya dari tadi kena buat konten bah. Kena buat konten apa tu? Tak tahu orang. Eh San, San, saya tak tahu, saya tak main PUBG. Itulah, adalah muka Yira-Yira San. Saya kalau buka spek, saya tak sama dengan dia. Terus sebab spek sama? Tapi adalah sikit. Ya yeah. Bagian mulut. Saya ada lesu pipik, dia tak ada lesu pipik. Ya, abang start stream daripada Facebook ke? Ah betul. Ya. Tak try Twitch.
Tak nak. Malaysia tak tengok sangat Twitch. Ah, betul lah tu. Malaysia memang kuat dekat Facebook je. Tapi YouTube dah pernah try? Stream YouTube tak pernah lah. Upload content YouTube pernah lah. Ya. Yeah. Ya, yeah, betul. Tak tipu. Kalau Facebook senang nak cari view kan? Sekarang boleh dikatakan nak kata senang tak jugalah. Tak senang. Saya pun struggle. Abang first buat stream PC semua setup biasa-biasa dulu apa? Biasa-biasa sampai sekarang saya pakai PC yang sama. Ya, tak pernah grip. Tak. Dang. Yalah. Selamat okay. Malam eh. Okay, sampai hari raya. Okay. Bye-bye. Happy Diwali. Bye. Baik tanya.